What is Miss Jane's number? Mawar. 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 Look at the number of birds. Mawar. Patanga Mawar. Mawar. Patanga Mawar. Turni karang ini, anu watakara kan lagi. Nah, malu juga watakara itu. Anu watakara malu dia. Dan mau makan cepat itu mau rawu mau balal lah dah. Aku, ini kan malu balan. Watakara, aku mana orang ni? Aku, kami tu yang aku watakara kan, malu. Nanti ni teh. Dia lupa go round. Kuncang kuali kan kan. Watakara tu main kahang, tak tak tak. Kau tu watakara tu malu kan. Deng balan deko, kunci lasan. Look at them now. Solo is very good. This is more than. Deng hadi lasan ini. Beautiful. About what? How many would there be? About 1,000. Ekdaak mitra hai tine. Komediyal. Itna tine desiya. Desiya. 200. No, I'm up there. Thank you. Hari malas, mak. Ya kami di sana, laukam. Nam, antil kam, rayu mani. Wow. Hari malas, mak. Oh, look at the way they are coming. Oka, dah tahu tu ibu na okay ni. Shadow itu ekar. Koma hari pshe, koma hari shadow ek pain o. Good heavens, 1,000 ready at it.